Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Okey, hari ini King Siditi akan berkongsikan 3 tip untuk berjaya menjadi YouTuber motor dari King Siditi untuk YouTuber pemula. Okey, jadi tuan puan kena pastikan tuan puan tahu apa yang tuan puan perlu buat. Jadi tuan puan ambil kertas kang. Okey, ambil kertas dengan pen supaya tuan puan tulislah. Supaya tuan puan catat apa yang King CDT sampaikan. Jika tuan puan nak jadi YouTuber yang berjaya. Tak kisah lah, nak jadi YouTuber motor ke, nak jadi YouTuber masak-masak ke, kan? Nak jadi YouTuber kereta ke, ataupun nak jadi YouTuber basikal. Okey, jadi tuan puan boleh cuba tip yang King Siditi bagi ni supaya tuan puan lebih faham dan mudah untuk menjadi YouTuber yang berjaya. Okey, tip yang pertama, tuan puan perlu upload video tuan puan buat ke dalam YouTube. Okey, macam mana nak upload dia? Tuan puan boleh type di mesin pencarian YouTube lah. Banyak dia akan ajar. Ni King Siditi ajarkan tip lah. Untuk tip yang pertama, tuan puan upload video yang tuan puan buat tentang kehidupan tuan puan. Tak kisah video tu nak pendek ke panjang ke, tak ada masalah. Janji tuan puan upload. Okey, tu tip yang pertama lah. Tak kisah kalau tuan puan minat motor, cerita tentang motor tuan puan. Kira kalau motor, ada motor AFI kan, cerita tentang motor AFI. Jangan fikir orang suka ke tak suka, jangan fikir. Buat je. Sebab apabila tuan puan buat hari-hari video, tuan puan akan ada peminat sendiri lah. Kan? Dalam YouTuber ni, dalam YouTube ni, dalam dunia YouTuber ni, apabila tuan menceburi, dia akan ada dua. Satu suka, satu tak suka. Sebab tu ada button like dengan dislike tu. Jadi terpulang pada mereka lah nak like ke dislike kan. Hak dia. Dia tu tekan like, dia dapat like tu balik. Sebab apa? Sebab hidup kita ni umpama putaran roda. Kita hina orang, kita kecam orang, besok orang hina, kecam kita balik. Okay? Jadi buat je video apa-apa. Okay, yang kedua, tip yang kedua, yang paling best, setiap hari, satu video je tuan puan buat. Tak payah nak buat sampai 5 video, 6 video, tak payah. Tuan puan buat satu video dah cukup lah. Yang penting, tuan puan kena istiqomah lah. Istiqomah tu maksud dia berterusan lah. Hari-hari tu upload video, upload. Sebab King Siditi dulu buat hari-hari. Sebab King Siditi minat nak kongsi kan. Benda ni kena minat juga. Kalau tak minat, susah lah. Dari segi duit apa semua YouTube bayar, tuan puan tak payah fikir lagi. Sekarang kita fikir untuk dapat jadi rakan partner YouTube. Tuan puan syarat dia nak jadi partner untuk hasilkan iklan dalam video tuan puan. Tuan puan kena ada dua perkara. Yang pertama, tuan puan kena dapat 1000 subscriber. Sekarang tengah syarat dia 1000 subscriber. Jadi tuan puan boleh kejar sebab syarat dia sikit 1000 subscriber. Tapi nak dapat 1000 subscriber, tuan puan kena guna tip King Siditi tu. Kan? Mana hari-hari upload video. Okey, yang tu yang tip yang kedua lah. Tip yang ketiga adalah tuan puan kena kongsi kan video tuan puan kepada WhatsApp dan Facebook. Setakat ni kalau nak lain-lain pun laman sosial lagi bagus. Tapi buat dua benda ni. Apabila tuan puan dah upload video tuan puan ke YouTube, tuan puan tuan puan boleh cubalah. Tuan puan boleh cuba untuk
apa ni, tuan-puan boleh cuba upload ke Facebook. Facebook dan juga WhatsApp. Tuan-puan upload, dia share link lah. Hari-hari tuan upload video, tuan share terus ke WhatsApp group dan apa ni, Facebook. Sebab dia ada kiraan kat situ. Mana kalau ramai orang tengok video tuan-puan dalam masa 1 minit ke, 50 minit ke, 1 jam ke, YouTube kira. Kalau video tuan-puan naik waktu tu, banyak orang tengok. Jadi video tu akan naik lah. Naik. Kalau tuan-puan post kat YouTube je boleh. Tapi orang tak kenal. Sebab tuan-puan baru buat kan. Jadi lagi bagus upload kat WhatsApp dengan Facebook. Kongsi link dia. Salin link kat YouTube tuan-puan tu. Tuan-puan kalau nak tengok King CDT buat, tuan-puan boleh tengok contoh yang King CDT buat. Ayat apa ni? Ayat copywriting untuk ni, untuk tuan-puan tengok King CDT ambil ke? Macam King CDT buat, ambil tak ada masalah. King CDT bagi untuk memudahkan tuan-puan kan. Jadi tuan-puan ambil, sharekan link. Link tu penting untuk tuan-puan dapat tontonan yang agak okey lah kan. Setakat tu ialah perkongsian King CDT tentang YouTuber pemula kan. Ingat tu, 3 tip tu penting untuk menjadikan tuan-puan YouTube YouTuber yang berjaya. Tuan-puan buat ke? Layan ke? Buat ke hari-hari? Buat ke tentang apa-apa? Video tak kisah, pendek ke panjang, buat ke? Upload ke? Kalau boleh 1 minit ke atas lah. 1 minit ke atas tu kira okey dah. Cun lah. Tak payah buat sampai panjang sangat. Buat santai-santai. Cerita tentang apa yang tuan-puan suka. Apa yang tuan-puan buat. Kan? Apa yang tuan-puan rasa okey, orang suka, rasa suka, postkan je. Kan? Jangan fikir orang suka ke tak suka. Tak payah fikir macam tu. Buat je. Kan? Setakat ini sajalah perkongsian King CDT. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.